Dengan izin Yang Arif, selamat pagi. Prosiding pendengaran penerimaan masuk Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya pada hari ini, Jumaat 7 Januari 2022, dijalankan secara sidang video Zoom di atas persetujuan semua pihak berikutan Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 4. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Dato Ahmad Kamal bin Muhammad Shahid, Hakim Mahkamah Tinggi Bahagian Kuasa-Kuasa Khas 1. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding berjalan kerana dikuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Terima kasih. Dipohon kepada wakil-wakil yang hadir pada hari ini bagi pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor untuk memperkenalkan diri. Silakan. Dengan izin Yang Arif, berita raja bagi pihak yang berbahagia Tan Sri Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, saya S. Mala mewakili Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, nama saya Josephine Teo Yen mewakili Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan menyebut bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Selangor. Terima kasih. Mahkamah akan memanggil nombor petisyen satu persatu. Apabila nombor petisyen dipanggil, pempetisyen diminta berdiri dan memperkenalkan diri. Kemudian, peguam pengusul atau mover akan membacakan latar belakang pempetisyen sehingga selesai. Dengan izin Yang Arif, petisyen pertama WA 182901 2019 P1, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Lim Juwin, pempetisyen pertama. Baik, silakan M1. Dengan izin Arif, saya Goh Seng Hong. Saya adalah peguam pengusul yang mewakili pempetisyen pertama Lim Juwin. Dan rakan-rakan saya bijaksana saya pada hari ini, Puan Jivita yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Cik Suhid Tamara yang mewakili Majlis Peguam Malaysia, Cik Josephine Teo Yen yang mewakili Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk meneruskan pujian saya dalam bahasa Inggeris. Ya, silakan. Much obliged, Yang Arif. The petitioner Lim Juwin was born on 14 November 1980 in Perak. He is the eldest child of Mr. Lim Sun Lai and Mrs. Ng So Fong. The petitioner started his primary education in Sekolah Kebangsaan Jalan Panglima Bukit Kantang Wahab, Ipoh, Perak, before continuing his secondary education in St. Michael Institution, Ipoh, Perak. The petitioner is grateful to his Pengajian Am school teacher, Mr. Karu Nagaran, for inspiring the petitioner to become a lawyer. The petitioner read law at Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi. After graduating with a Bachelor of Law with Honours in 2004, the petitioner was offered to join the Attorney General Chambers. The petitioner pursued his degree of Master of Law at University of Malaya. With the support and encouragement from his family and friends, the petitioner received his degree of Master of Laws with distinction in 2013.
The petitioner has been in service for the past 17 years and 5 months and was placed in several divisions and agencies, including the Advisory Division, Drafting Division, International Affairs Division, Prosecution Division, Civil Division of the Attorney General Chambers, the Legal Aid Department, and the Custom Appeal Tribunal. The petitioner wishes to take this opportunity to express his utmost gratitude to his parents and sister, Lim Yi Lin, for their unwavering support and love. The petitioner would also like to dedicate this day to his father, who passed away exactly a month ago, and regrets that he is unable to witness this memorable day. The petitioner is grateful to his wife and fellow petitioner, Wu Hui-yi, who is also present today, for her unconditional love, endless support, and for being there through his good and bad days. Without her and her greatest gift to him, his children Cadence Lim Zihe and Raiden Lim Mengcheng, the petitioner would not be able to achieve greater heights in life. Lastly, a special thanks to his former colleagues and his former superiors, especially Madam Wan Nor Sakina Saad, for their support and guidance throughout the hectic days in AGC. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen merupakan seorang yang bersasia murni dan seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya semua kertas kausa adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tiada bantahan terhadap petisyen yang telah difaulkan ini. Oleh itu, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini supaya pempetisyen diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai sebarang bantahan, Yang Arif. Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan, Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan, Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Lim Ju Win untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk pempetisyen memakai jubah beliau sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kedua WA 183001-2019. P2 sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya pempetisyen kedua Fu Hui-yi. Silakan M2. Dengan izin Arif, saya Goh Seng Hong, Peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kedua pada hari ini, iaitu Fu Hui-yi. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif terlebih dahulu. Dengan izin Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, sila teruskan. Masya Allah Yang Arif. The petitioner Wu Hui-yi was born on 18 July 1983 in Kota Kinabalu, Sabah. She is the eldest child of Madam Lucy Ng Yun Jin and has two younger brothers.
The petitioner started her primary education in Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Cina Sandautau, Kota Kinabalu, Sabah, and secondary education in Sekolah Menengah Kebangsaan St. Francis Convent, Kota Kinabalu, Sabah, before continuing her studies to Form 6 in Sekolah Menengah Lasale, Kota Kinabalu, Sabah. The petitioner read law at University of Malaya, and she is my classmate during our study time in University of Malaya. After graduating with a Bachelor of Laws with Honours in 2007, the petitioner was offered to join the Attorney General Chambers. The petitioner had been in judicial and legal service for 10 years and 8 months since July 2007 and was placed in several divisions and agencies. Her last posting in service was in the Drafting Division, Putrajaya. The petitioner has resigned from service in February 2018, and the petitioner would like to express her thanks to her former supervisor and colleagues in AGC throughout her journey in service. The petitioner is currently working as the head of Unit of Employment Insurance in Employee Social Security Organization, which is SOCSO. The petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to the most important person in her life, that is her mother Lucy Ng Yun Jin, and her brothers Fu Yao Chong and Fu Yao Guang for their unconditional support and love. Without them, the petitioner would not have been who she is today. The petitioner is forever grateful to her mother for raising her and her two brothers single-handedly, and God willing, they are all successful now. The petitioner is thankful to her pillar of strength, that is her husband, who is also one of the petitioner present today, which is the first petitioner, Lim Ju-win, and their children, Cadence Lim Zi-he and Raiden Lim Meng-jing, for their endless love and support. Without them, the petitioner is going to be a better person each day. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen merupakan seorang yang bersahsia, murni dan seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Saya percaya bahawa semua kertas kuasa adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tiada bantahan terhadap petisyen yang telah difailkan ini. Oleh itu, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini supaya Pempetisyen diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai bantahan, Yang Arif. Tiada bantahan, Yang Arif. Jawatan kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan, Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Fu Hui Yi untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yang Arif. Terima kasih, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk Pempetisyen memakai jubah beliau sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih, Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ketiga WA 1811601 P3, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nathaniel Lau Shen Min, Pempetisyen ketiga. Baik, silakan M3. Dengan izin Yang Arif,
Saya Robert Lau, mewakili pihak Pempetisyen Nathaniel Lau Shen Min yang turut hadir pada pagi ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti yang telah pun diperkenalkan terdahulu. Mewakili pihak Pempetisyen bersejarah ini, Pempetisyen berhasrat tunggal untuk diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, izinkan saya untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, silakan. I'm obliged, my lord. My lord, I appear before this honourable court this morning brimmed with immense joy and pride, principally for three reasons. The petitioner is also the youngest of my nephews. I therefore have an indirect personal interest in the petition. Thankfully, this is about the only court proceeding where counsel is allowed to advance his personal cause, indirect though it may be, without being frowned upon. Secondly, as an advocate advancing a cause, there is never certainty in outcome. But I apprehend that in the fullness of time to today's proceedings, there will be a joyous conclusion. And thirdly, if my apprehension proves right, I will also be able from today to address the petitioner as my learned friend at law. My lord, as the Bahasa Malaysia saying goes, kalau tak kenal, maka tak sayang. Indulge me please to share the customary brief background of the petitioner. The petitioner, Nathaniel Lau Shen Min, is the only child of my brother Andy Lau and my sister-in-law Maureen Fu. He was born and bred in the sprawling capital that is Kuala Lumpur. The petitioner's father is a senior vice president of the Taylor Schools, whilst his mother is a homemaker. The petitioner received and completed his primary and secondary education at the Chung Kuat National Type School and Gardens International School, respectively. Petitioner went on to complete his A-levels at the Gardens International School as a straight A student. I must say that the petitioner's parents are astute in wanting him to be exposed and to have the best of both worlds in terms of education. First, in a Chinese medium school during his formative years, where there is greater discipline and diligence, and subsequently in an international school setting. My lord, in embarking upon his A-levels, the petitioner manifested an ambition in the field of law. Armed with such an ambition, he planned and set upon his journey. The petitioner then read law at the University of Bristol in the United Kingdom. He graduated in 2019 with a second-class upper degree with honours. He then went on to complete the Bar Professional Training course at the City Law School, University of London in UK in 2020. Those were trying times, my lord. It was the onset of the pandemic. The petitioner had to return to Kuala Lumpur midstream in April 2020 and complete the course online, including undertaking the examinations virtually. As the saying goes, when the going gets tough, the tough gets going. The petitioner rose to the occasion. On completion, the bar school classified and categorized him as being very competent. A classification and category, my lord, I must confess, which is entirely alien to me. He was then formally called as an utter barrister of England and Wales of the Honourable Society of Lincoln's Inn in November 2020. Like all good sons of this beautiful nation of ours, especially when it is apolitical, the petitioner had returned to Malaysia, albeit somewhat prematurely. The petitioner then commenced his pupillage under the tutelage and guidance of my learned friend Mr. Andrew Chew, a partner at Messrs. Lee Hishamuddin Allen and Gladhill. At this juncture, my lord, the petitioner has very properly asked to convey his utmost gratitude and appreciation to his pupil master, Mr. Chew, for his guidance, support and patience throughout the petitioner's time as a pupil. A well-respected and regarded member of the bar himself, I am certain that the tutelage and guidance proffered by my learned friend Andrew will stand the petitioner in good stead. On a personal note, I also have no doubt, my lord, that my learned friend Mr. Chew would have nourished both the petitioner's brain and stomach in equal measures during the 9 months. My lord,
The petitioner had in fact asked that I not dwell too much on him, as he reckoned that today really is not all about him. For the petitioner, it is also about the persons who have very significantly contributed to his full bloom, his coming of age, so to speak. According to these persons, his words of appreciation and gratitude would be the very least he can do, for words alone cannot adequately display his eternal gratitude and appreciation. But it must be done, my lord. First and foremost, the petitioner is immensely thankful and grateful for his life journey thus far, made only possible by his ever unflinching supportive parents. The petitioner is eternally grateful to his parents for the unselfish sacrifices and unconditional love in the petitioner's upbringing. A few personal words regarding the petitioner's parents. As the saying goes, one can choose one's friends, but not family. On a personal note, I wouldn't trade the petitioner's parents even for the world. Petitioner also wishes to thank his paternal grandmother, namely my mother, for her sacrifices, unwavering acts of selflessness, infinite wisdom and contributions. The petitioner is forever indebted and continues to be humbled. And this is something that I readily and happily associate with, my lord. And not to forget the petitioner's aunt, Beng Chu, also my sister, herself a senior and well-respected and regarded member of the bar. A big thank you for all the support and encouragement. I think the only thing unresolved between Beng Chu and I would be who was the greater inspiration to the petitioner in wanting to take up law. The petitioner also extends his gratitude and appreciation to my learned friend, Mr. Chew's merry band of associates and staff, also known as Team AC, for their patience, guidance, and support throughout his pupillage. On this day, soon to be of new beginnings, the petitioner recognizes the responsibility that comes with being an advocate and solicitor. The petitioner aspires to make a positive contribution in his own way to the profession and be of service to the wider community and for the betterment of the community. My lord, I now draw to an end. I state without reservation, and I say it with confidence and conviction, that the petitioner is a fit and proper person to be admitted as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. The petitioner's course papers are in order. I understand that my learned friends for the three august bodies respectively very graciously have no objection to this petition. I respectfully move that the petitioner, Nathaniel Lau Shen Min, be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I'm obliged, my lord. Tiada bantahan, Yang Arif. Tiada bantahan, Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan, Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nathaniel Lau Shen Min untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. I'm obliged, my lord. My lord, I would ask for leave and permission for the petitioner to self-roll. Ya, dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Sama.
I'm obliged, my lord. Yeah. He really took his time and was milking the moment, I think, Yeah, for posterity. He's not used to wear the robe. Dah lepas ni hari-hari pakai jubah. Okay, Tania, thank you. Thank you, my lord. Okay. Dengan izin Yang Arif, petisyen keempat WA 1812201/2021. P4 sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Afiq Iskandar bin Aziz, Pempetisyen yang keempat. Silakan M4. Dengan izin Yang Arif, nama saya Izzah Hajar Ahmad Izzam bagi pihak Pempetisyen Afiq Iskandar bin Aziz pada hari ini. Rakan-rakan saya yang bijaksana dari badan-badan yang berkaitan telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Jika diizinkan Yang Arif, saya ingin meneruskan hujahan di dalam bahasa Inggeris. Ya, sila teruskan. Much obliged, my lord. May it please your lordship. The petitioner hails from Bandar Baru Bangi, a town more familiar if one says near Kajang. The petitioner graduated with LLB honours from University Technology Mara, where the petitioner had a great time and is immensely grateful for all the opportunities. The petitioner admits that throughout his pupillage, he had faced unique and distinctive challenges, all of which the petitioner have gracefully conquered. The petitioner is proud to claim that he has grown so much despite remaining the same in size for now. Personally, this was not just a 9 months experience, but a lifetime in the making. As such, the petitioner has a list of inspiring people to thank for. Before that, the petitioner is full of gratitude to his Almighty and all-knowing for always guiding the petitioner towards what is best and needed in life, and granting the petitioner serenity in accepting the things he cannot change, courage to change the things he can, and wisdom to know the difference. Firstly, the petitioner wholeheartedly thanks his Mama Idura Amiruddin, his light at the end of the tunnel, his lighthouse in the dark seas, his aurora in the cold side of the world. Thank you for the food on the table. Thank you for the financial support. But the petitioner is most thankful that God chose her to be the person the petitioner loves the most for the rest of his life. His Abah Aziz Basiran, he is like a map, the petitioner says. He can literally draw you directions with a blunt pencil on a smudged serviette. And if you follow it strictly, if you don't go astray, you will never get lost. Thank you, Abah. You are my guide. To his grandmother, Siti Zubaidah, the petitioner says it was her ambition to become a lawyer and she got close. Then it was her mission to provide me, or the petitioner rather, the necessities so I could achieve mine. Dear Wanmi, this one is for you. His significant other, Nurin Husnina, for her perpetual love, support and care, for her comfort and company, and how everything good in life seems to lead back to her. Secondly, the petitioner is thankful for his friends and companions. The petitioner extends his gratitude to his besties, Anissa Azaria, Wan Shufia, Iman Ridwan, Hanan Sued, Ashraf Jaafar and Althia Suraya for their confidence in the petitioner and for always showering the petitioner with warmth and kindness. The petitioner is indebted to his friends but also hope that they did not enter a JDS against the petitioner. Not entirely sure for what reason, my lord. Next, the petitioner thanks his boys, Nazrul Nizar, Nazmi Asra, Hasif Safwan, Raja Zulkarnain, Abdul Hakim, Nick Mahidin, Muhammad Taqiyuddin and Taqif Azlin. For the golden times, they were the best of the petitioner's life. Most of us were born in 1997, but we live like it was 1975. And the petitioner thanks his day ones from his hometown, Azrul Asraf and Aishah Nur Fitri, for sticking around and always seeing the good in him. Next, the petitioner thanks his master, Dato R.S. Sodi, for taking the petitioner under his wings and gradually giving the petitioner an opportunity to catch a glimpse of how it is to run a law firm. In addition, the petitioner is eternally grateful for the much-needed support from his fellow pupil warriors, he calls them, Arif Haikal and Maryam Mustafa, throughout the petitioner's pupillage. And not to forget, to all his friends in law school, he says, thank you. As we approach the end, the petitioner dedicates his milestone to two beautiful souls, his late grandfather Haji Basiran and his late friend Shafiq Emir, whom the petitioner may have lost tangible touch but will forever be included in his prayers. Last but not least, the petitioner thanks his tutors and inspirations,
Puan Isma Ismail for the knowledge and trust in the petitioner, Encik Wasim Dihni for being a role model to the petitioner, and lastly myself, for he says I inspired the petitioner to take up civil litigation and for taking the time to move his call today. The petitioner wishes to clarify that he did not intend to single out anyone from his long call script, but if the petitioner had followed the script, he would be the man who can't be moved today. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor, that the petitioner's papers are in order and the relevant bodies have no objections to the cause. Wherefore, I humbly pray that the petitioner be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Afiq Iskandar bin Aziz untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. I'm much obliged, my Lord. I would like to seek leave for the petitioner to robe himself, my Lord. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Much obliged, Yang Arif. Thank you. Dengan izin Yang Arif, petisyen kelima WA 18152-02-2021 P5, sila perkenalkan diri dahulu. Assalamualaikum Ya Arif. Dengan izin, saya Muhammad Amirul Hakim bin Ahmad Mahazir, Pempetisyen kelima. Baik, silakan M5. Assalamualaikum dan dengan izin Yang Arif. Nama saya Luqman bin Mazlan Yang Arif, mewakili Pempetisyen. Encik Muhammad Amirul Hakim, Ahmad Mahazir dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang telah diperkenalkan sebentar tadi Ya Arif. Ya Arif, saya mulakan dan pohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk memperkenalkan dan membentangkan sedikit latar belakang Pempetisyen pada hari ini. Ya Arif. Pempetisyen telah dilahirkan pada 6 Februari 1997 di balik Pulau Pinang dan merupakan anak sulung daripada 2 orang adik-beradik. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan St. George Balik Pulau dan seterusnya di Sekolah Menengah Kebangsaan St. George Balik Pulau. Setelah tamat pembelajaran di peringkat sekolah menengah, ya, Pempetisyen telah melanjutkan pelajaran di peringkat asasi di Universiti Teknologi Mara dan kemudiannya melanjutkan pelajaran di peringkat ijazah sarjana muda dalam bidang undang-undang di universiti yang sama. Ya Arif, setelah menamatkan pengajiannya pada tahun 2020, Pempetisyen telah mengurat langkah sebagai seorang pelatih dalam kamar pada akhir Disember 2020 di Tetuan Ashraf Al-Hirzan Associates di bawah seliaan Puan Nurul. Dan sepanjang tempoh 9 bulan tersebut, Pempetisyen telah didedahkan dengan pengetahuan dan kemahiran dalam pelbagai bidang amalan khususnya berkaitan undang-undang pencegahan dan undang-undang jenayah. Ya Arif, di kesempatan ini Pempetisyen ingin mengungkapkan bukan ribuan, malah jutaan terima kasih buat insan-insan penting dalam kejayaan Pempetisyen sehingga hari ini. Pempetisyen ingin merakamkan penghargaan dan kasih sayang buat keluarga tercinta yang tidak pernah jemu mendoakan Pempetisyen dan sentiasa menyokong Pempetisyen. Diucapkan terima kasih kepada mak, mama dan acu atas segalanya. Seterusnya Ya Arif, Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak-pihak yang terlibat di firma Tetuan Ashraf Al-Hirzan dan Associates, terutamanya Tuan Ashraf, Tuan Al-Hirzan, Tuan Nur Azihan, Tuan Muhaimin, Tuan Luqman, Tuan Syarullah, Puan Nurul, Tuan Nasiruddin.
Dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada Tuan Ikram dan juga Tuan Izwan di atas perkongsian ilmu serta nasihat kehidupan yang telah diberikan kepada Pempetisyen sepanjang-panjang pembelajaran Pempetisyen. Pempetisyen akan menyematkan di dalam hati segala nasihat dan tunjuk ajar yang telah diberikan. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Safwan, Cik Ain, Encik Aizat, Cik Mona, Cik Altia dan juga Cik Azlini atas segala tunjuk ajar dan bantuan sepanjang tempoh latihan Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada pensyarah-pensyarah Pempetisyen di Universiti Teknologi Mara yang banyak membantu Pempetisyen sepanjang ini, terutamanya Encik Muiz dan Tuan Haji Izwan. Selanjutnya, Pempetisyen juga ingin memberi penghargaan buat sahabat-sahabat baik Pempetisyen yang telah menyokong dan juga sentiasa membantu Pempetisyen di sepanjang perjalanan Pempetisyen, khususnya Abu Bakar, Fayad, Asri, Megat, Khairunisa, Airul dan Naim. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan yang lain serta ahli firma akademik 8F. Ya Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara. Saya juga percaya, ya Arif, bahawa segala dokumen Pempetisyen adalah dalam keadaan teratur dan tiada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya. Oleh itu, ya Arif, saya memohon agar Pempetisyen Muhammad Amirul Hakim Ahmad Mahazir diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Selangor, tiada bantahan Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Muhammad Amirul Hakim bin Ahmad Mahazir untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Arif. Arif, saya pohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih. Terima kasih, Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-6 WA 181304 09 2020 P6, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, Muhammad Kabir Haris Rahim, Pempetisyen ke-6. Baik, silakan M6. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ayub bin Yazid, mewakili Pempetisyen Yang Arif pada pagi ini, Muhammad Kabir Haris bin Rahim, serta rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur sebagaimana yang telah diperkenalkan Yang Arif. Sebelum saya mengusulkan permohonan Pempetisyen untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, terlebih dahulu izinkan saya memperkenalkan latar belakang Pempetisyen Yang Arif. Yang Arif, Pempetisyen telah dilahirkan pada 2 hari bulan April tahun 1997 di Shah Alam, Selangor kepada pasangan Encik A. Rahim bin Said dan Puan Katar Bibi binti Laksamana. Pempetisyen merupakan anak bongsu dan merupakan putera tunggal daripada 5 orang adik-beradik. Pempetisyen memulakan jejak ilmunya pada tahun 2004 di Sekolah Rendah Hirak Shah Alam sebelum meneruskan pendidikan menengah rendah di Sekolah Menengah Kebangsaan Alam Megah II dan seterusnya ke peringkat menengah tinggi di Sekolah Menengah Sains Banting. Sejak berada di bangku sekolah lagi, Pempetisyen banyak didedahkan dengan perkembangan dalam negara yang meliputi pelbagai aspek seperti politik, dasar awam dan juga pentadbiran. Hal-hal seperti berikut telah mencetuskan rasa ingin tahu dan minat yang mendalam terhadap selok-belok, mekanisme dan juga pelaksanaan undang-undang di Malaysia.
Pempetisyen kemudiannya meneruskan pengajian ke peringkat pra-universiti di Universiti Teknologi Mara dalam program asasi undang-undang sebelum melanjutkan pengajian ijazah sarjana muda undang-undang di Universiti Kebangsaan Malaysia. Di sini pempetisyen banyak bergiat aktif dalam pelbagai aktiviti berpersatuan, co-curriculum serta kesukarelawan dalam usaha untuk menambah pengetahuan dan pengalaman. Usai tamat pengajian, pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di bawah seliaan dan tunjuk ajar rakan bijaksana dan juga sahabat baik saya yang arif, Encik Muhammad Faizi bin Cik Abu di Tetuan Tengku Amalin dan Faizi. Melihat kembali jejak langkah yang telah dilalui dan keputusan yang perlu dibuat sebelum ini, pempetisyen mengakui bahawa pelbagai ranjau dan rintangan yang perlu dihadapi serta pengorbanan yang perlu dibuat di setiap langkah kehidupan pempetisyen, baik dari segi fizikal, mental, kesihatan maupun kewangan, semuanya demi menimba ilmu dan pengalaman. Pempetisyen juga tidak menafikan bahawa banyak kesilapan dan kekurangan oleh pempetisyen sendiri di setiap langkah dalam menimba ilmu. Namun, itu tidak mematahkan semangat pempetisyen untuk sentiasa bergerak ke hadapan walau pelbagai ujian melanda. Pempetisyen berpegang teguh dengan kata-kata hikmat oleh Michael Jackson ya, idola pempetisyen katanya, dengan izin, study the greats and be the greater. Yang Arif, pada hari yang penuh bersejarah ini, pempetisyen ingin memanjatkan setinggi-tinggi pujian dan kesyukuran kepada Yang Maha Esa atas kudrat dan kekuatan yang telah diberikan sepanjang pempetisyen menuntut ilmu dan pengalaman. Pempetisyen juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada keluarga pempetisyen, khususnya kepada kedua ibu bapa pempetisyen, iaitu Encik A. Rahim bin Said dan Puan Katar Bibi binti Laksamana serta adik-beradik pempetisyen atas doa, sokongan dan pengorbanan yang telah diberikan sepanjang pempetisyen mengorak langkah untuk menjadi seorang insan yang berguna. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Peguam Pengajar Pempetisyen iaitu Encik Muhammad Faizi bin Cik Abu kerana telah banyak memberi pendedahan dan tunjuk ajar terhadap seluk-beluk dunia perundangan kepada pempetisyen. Di kesempatan ini juga, pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru dan para pensyarah sama ada yang masih hidup ataupun yang telah pergi meninggalkan kita di atas segala ilmu yang telah diberikan tanpa mengenal erti penat dan lelah. Pempetisyen juga turut merakamkan penghargaan kepada rakan-rakan sekerja di Tetuan Tengku Amalin dan Faizi iaitu Puan Atikah, Encik Zahir, Puan Akilah dan Cik Amira atas segala tunjuk ajar dan kerjasama yang diberikan kepada pempetisyen sepanjang menjalani latihan dalam kamar. Tidak dilupakan juga kepada Encik Yusfarizal Yusof atas ilmu dan tips yang diberikan kepada pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada sahabat-sahabat dan rakan-rakan sekelas pempetisyen, khususnya kepada Arifuddin Syahrul Zani, Burhanuddin Helmi, Daniel Hamdan dan Azad Arsyad atas sokongan dan bantuan yang diberikan serta tidak pernah jemu mendengar luahan hati pempetisyen di kala senang dan susah. Ya Arif, saya yakin dan percaya bahawa kesemua surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan bijaksana saya yang masing-masing daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan Arif. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon supaya pempetisyen Muhammad Kabir Haris bin A. Rahim diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan ya Arif. Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai sebarang bantahan yang Arif. Tiada bantahan yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Muhammad Kabir Haris bin A. Rahim untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, dengan rendah diri saya mohon keizinan untuk pempetisyen menyarungkan jubahnya Yang Arif. Ya, dipersilakan.
Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen ke-7 WA 18 1338 10 2020. P7, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nurfarisha binti Muhammad, Pempetisyen ke-7. Silakan M7. Dengan izin Yang Arif, minta maaf. Sorry Yang Arif, I'm reading the speech which I just received from Encik Ashraf. Dengan izin Yang Arif, saya Encik Ashraf bin Abdul Razak, iaitu Peguam pengusul yang asal, terpaksa tidak dapat sempat meneruskan prosiding di sini akibat masalah teknikal. Saya kini adalah Peguam pengusul bagi Pempetisyen ke-7, iaitu Nurfarisha binti Muhammad. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, iaitu Cik Josephine Teo Yen akan menyebut bagi Majlis Peguam Malaysia. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan petisyen Pempetisyen ini, izinkan saya untuk memperkenalkan Pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen dilahirkan pada 21 Januari 1996 di Kuala Lumpur dan dibesarkan di Gombak, Selangor. Pempetisyen merupakan anak kedua kepada Encik Muhammad bin Atan dan Puan Nur Mashita binti Mak Kip. Pempetisyen telah mendapatkan pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Taman Selasih dan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor. Pempetisyen seterusnya telah melanjutkan pelajarannya di peringkat ijazah Sarjana Muda Undang-Undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Pada 20 minta maaf Yang Arif, ada masalah dengan my email. Yang Arif, di hari yang bersejarah ini, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua-dua ibu bapa Pempetisyen bersama dengan kedua-dua adik-beradiknya, iaitu Nur Nazira dan Nur Afika, yang sentiasa memberi semangat, mendorong dan membimbing Pempetisyen untuk tidak pernah berputus asa dalam mengejar cita-citanya. Pempetisyen juga sangat menghargai segala kasih sayang, dorongan serta kepercayaan yang diberikan kepada Pempetisyen. Yang Arif, seterusnya Pempetisyen juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Dato Hazman bin Ahmad atas kepercayaan yang diberikan kepada Pempetisyen untuk menjalani latihan dalam kamar di bawah bimbingan beliau, serta atas segala ilmu, peluang dan nasihat yang diberikan kepada Pempetisyen sehingga kini. Tidak lupa juga kepada Encik Preman Gopal, Cik Siti Hajar, Encik Arifin Ahmad, Puan Hazlina Hassan bersama dengan Datin Nurliza serta semua warga negara Ketuan Omar Ismail Hazman dan Co yang sentiasa berkongsi ilmu, nasihat dan semangat
yang diberikan sepanjang Pempetisyen menjalani latihan dalam kamar NIM. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan seperjuangannya di Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws, khususnya kepada Roy Haiza dan Syamini Syahira yang sentiasa memberikan semangat berkongsi ilmu dan susah senang bersama-sama dengannya sepanjang tempoh 4 tahun pengajiannya di universiti. Seterusnya, Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada semua rakan-rakan baiknya, iaitu Dayang Razali, Farhana Adnan, Afifah Husna, Farah Azizi, Akila Halim, Fatin Zaidi dan Nisa Faika yang sentiasa memberikan semangat dan menceriakan kehidupan Pempetisyen dari sekolah menengah sehingga kini. Tidak lupa juga rakan-rakan baiknya semasa di universiti, iaitu Dina Iza, Ayuni Adnan, Aisyah Zaharil dan Fazil Fariza atas segala sokongan selama ini. Dengan izin Yang Arif, saya percaya bahawa kertas-kertas pausa Pempetisyen adalah dalam keadaan teratur dan sempurna. Saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar Pempetisyen Nur Farisha binti Muhammad diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenalkan. Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai sebarang bantahan, Yang Arif. Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan, Yang Arif. Cik Mala. Ya, Yang Arif. Pertamanya saya ingin ucapkan terima kasih kerana sudi menjadi bidan terjun bagi menjadi peguam pengusul untuk Pempetisyen pada saat-saat akhir bagi memastikan perjalanan perbicaraan kita pada pagi ini berjalan dengan lancar. Terima kasih. Terima kasih sama-sama Yang Arif. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nur Farisha binti Muhammad untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, saya memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar membenarkan Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Ya, Terima dipersilakan. kasih. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih, Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Yang Arif, Petisyen ke-8 WA 18 1811 12 2020 P8, sila perkenalkan diri dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Aisyah binti Sofian Elais Muhammad Sofi, Pempetisyen ke-8. Silakan M8. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Azam bin Sofian Elais Muhammad Sofi, Peguam Pengusul hadir pada pagi ini bagi pihak Pempetisyen ke-8, Nur Aisyah binti Sofian Elais Muhammad Sofi.
Bersama-sama saya, rakan saya yang bijaksana mewakili badan-badan berkenaan seperti mana yang telah dikenalkan sebelum ini. Yang Arif, saya pohon untuk memperkenalkan Pempetisyen. Pempetisyen telah dilahirkan pada 4 Februari 1997 di Kuala Lumpur dan merupakan anak bongsu daripada 5 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Sofian alias Muhammad Sofi bin Makmun dan Puan Sarimah binti Muhammad Zabri. Pempetisyen telah mendapatkan pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Rasa dan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Ampang Pecah, Hulu Selangor. Pempetisyen kemudiannya telah melanjutkan pengajiannya di Universiti Teknologi Mara dan telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian. Pempetisyen seterusnya telah menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Nazim Nasir P. Anand & Co. di bawah bimbingan dan tunjuk ajar rakan bijaksana saya, Dato Anandan P. Tachanamurti. Pada pagi ini, Pempetisyen ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada kedua ibu bapa Pempetisyen, Encik Sofian alias Muhammad Sofi dan Puan Sarimah atas segala pengorbanan dan kasih sayang yang dicurahkan serta sokongan dan doa yang tidak pernah putus untuk Pempetisyen. Pempetisyen berharap pencapaian pada hari ini dapat sedikit sebanyak mengembirakan hati ibu bapa Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada adik-beradik Pempetisyen iaitu Nol Ain, Nol Azam, Muhammad Hafiz dan Nol Lisa yang sentiasa ada untuk memberikan kata-kata semangat dan membantu Pempetisyen mengejar impiannya. Tidak lupa juga ucapan terima kasih kepada Nur Dalilah selaku rakan baik Pempetisyen yang sentiasa berada bersama Pempetisyen di kala susah senang. Syahirah Akilah selaku rakan pelatih dalam kamar yang telah membimbing dan membantu Pempetisyen dan Zul Ashraf Fidaus selaku rakan yang sentiasa menemani Pempetisyen sepanjang masanya di universiti. Terima kasih juga kepada Syuhada Saif & Co, rakan-rakan lain yang telah membantu Pempetisyen serta semua guru dan pensyarah atas segala ilmu yang dicurahkan. Jutaan terima kasih juga diucapkan kepada Dato Anandan atas kesudian beliau untuk memberikan peluang, masa dan tenaga untuk berkongsi ilmu dan memberikan didikan serta tunjuk ajar kepada Pempetisyen. Tidak lupa juga penghargaan kepada Cik Fatin dan Encik Kumar yang sentiasa sabar dalam memberikan tunjuk ajar kepada Pempetisyen serta staf-staf di Tetuan Nazrin Nasiti Anand & Co yang telah turut membimbing Pempetisyen sepanjang latihannya. Tanpa dorongan dan sokongan mereka semua, Pempetisyen tidak mampu berada di sini pada hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah dalam keadaan teratur dan sempurna dan bahawa rakan-rakan saya yang bijaksana mewakili badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap permohonan Pempetisyen ini. Oleh demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon suatu perintah seperti dipohon. Ada bantahan Yang Arif? Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan Yang Arif. Tanya Cik Nur Azam, Pempetisyen ni adik Cik Nur Azam? Ya, Yang Arif, adik saya. Kenapa tak bagi tahu dalam latar belakang tadi masa ucapan? Kena tu professional Yang Arif. Actions speak louder than words. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nur Aisyah binti Sofian alias Muhammad Sofi untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, dengan segala hormatnya saya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk Pempetisyen yang juga merupakan adik saya untuk menyarung jubahnya sendiri. Sekarang baru you kata dia adik you Okey, saya izinkan. Dipersilakan.
Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Terima kasih. Seterusnya, ucapan dari Yang Arif Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat tengah hari. Pertamanya, Mahkamah ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada wakil-wakil daripada pihak-pihak yang berkenaan, iaitu daripada Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, serta semua peguam pengusul yang telah sudi hadir di perbicaraan kita pada tengah hari ini. Tidak lupa juga Mahkamah ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa, keluarga dan rakan-rakan para pempetisyen dan semua pihak yang telah sudi meluangkan masa untuk hadir secara maya bagi menyaksikan perbicaraan kita tengah hari ini yang telah disiarkan secara langsung melalui sidang video. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini bagi merakamkan ucapan terima kasih dan syabas kepada semua tenaga pengajar, iaitu masters dan firma-firma Peguam Bela dan Peguam Cara yang telah membimbing dan mendidik pempetisyen sehingga menjadi peguam sebentar tadi. Lim Ju Vin, Fu Hui Yi, Nathaniel Lau Shen Min, Afiq Iskandar bin Aziz, Muhammad Amirul Hakim bin Ahmad Mahazir, Muhammad Khabir Haris bin Rahim, Nur Farisha binti Muhammad dan Nur Aisyah binti Sufyan alias Muhammad Sofi. Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada semua yang telah sebentar tadi diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. For those of you who have just been admitted, 7 January 2022 will be a very special day. For on this day, as a result of the order which I have just pronounced, you have become an advocate and solicitor of the High Court of Malaya and an officer of this court. Now, as a result of this simple but important ceremony, you have the right of audience in court, a right and a privilege which sets you apart from others who have not been so admitted. At this time, you are entitled to pause on the journey of life, to stand proud, and to derive satisfaction from your achievement in gaining admission to the bar. For your admission represents the culmination of many years of dedicated study and sacrifice, many years of hard work, punctuated at times with anxiety and anguish. But that is over. You have now reached your goal, and you are now entitled to savor this pleasurable moment in your life as you embark on a professional career in the law. On behalf of Judiciary, I warmly congratulate each of you and welcome you to the fraternity of the law.
Not only is this a memorable day for you who have been admitted, but it is also a memorable day for others. And let us not forget those loved ones, your parents, your wife, your husband, your partner, your siblings, your wider family, your friends, who during the long arduous years of study have lovingly and loyally helped and supported you, who have given you strength and sometimes the wherewithal to carry on. They too, each and every one of them, deserve your gratitude and your appreciation. On your behalf, I publicly thank them. Without their love, loyalty, help, and support, and the many sacrifices which they have made, you would not be standing where you are today. They too are entitled to share in the pride, the joy, and the satisfaction of this special day. And now to your future, as you enter the profession in these challenging times in the midst of the pandemic, I urge you to keep 4 points firmly in mind. First, let your goal always be the pursuit of excellence and professionalism. Secondly, remember the twin duties, the duty to the court, the duty to the client. Thirdly, remember that as an officer of the court, you have both exclusive privileges and heavy responsibilities. Do not abuse those privileges. Always discharge those responsibilities. At all times, duty must prevail over self-interest. At all times, there must be the clear stamp of honesty and integrity. Fourthly, remember that the practice of the law is more than a mere business. It is a profession, a learned profession, which is based on service to your fellow citizens. As you go forth to your new calling, I wish you good luck. There will be much hard work, many joys, many disappointments. I believe that you will derive immense personal satisfaction from the practice of the law. And I believe that you will not regret your choice of a vocation. And may I conclude by congratulating each one of you and your parents and loved ones once again on your admission to the bar. I wish the very best of luck in your career at the bar, and I wish you a very happy New Year 2022, and with the hashtag of stay home, stay safe, stay healthy, mahkamah dengan ini ditangguhkan. Sekian, terima kasih.